Okay. So, nombor 11. Macam mana cara kita nak buat dia? Okay, kat sini kita kena tengok beberapa keyword. Daripada situ, kita juga kena tengok beberapa bentuk dia dan kita boleh. Kita akan nampak cara settle lah. Pertama sekali, kita tengok keyword pertama dia adalah octagon, circle. Itu keyword pertama dia. Okay. Habisnya adalah octagon sekata, bermaksud sudut setiap ni adalah ta. Confirm lah. Okay. Sekejap. Sudut tu mesti sama. Okay. Jadi pertama sekali kita boleh cari sudut dah dalam ni dululah. So cari kita cari sudut dalam tu. Sudut dalam octagon sepak. Octagon ada berapa? Semua ada 10. Okay, adalah 8 bucu. So formula dia ialah nilai bucu ditolak dengan 2, kita perlu darab dengan 108. Dan keseluruhan ni, okay, keseluruhan ni nanti perlulah dibahagi dengan nilai putih. Kita akan dapat nilai sudut dalam octagon. Sudut dalam. Okay. Nilai dia ada 8. Tolak 2. Darab 180. Bahagikan semua dengan kita akan dapat nilai dia ialah 135 darjah. Sudut dalam octagon adalah 135 untuk setiap wujud. Okey. Settle. Yang kedua kita tengok bentuk dia. Kalau kan betul-betul yang ni membentuk segi empat. Tak tepat tapi segi empat sebab ada empat wujud. Dan kalau kita tengok betul-betul sini dan sini selari, bermakna bucu sini dengan bucu sini mesti sama. Jadi apa yang boleh kita buat? Kita tahu sudut 4, segi 4. Sudut dah campur dalam dia mestilah 306. Kita boleh cari salah satu sudut tu dengan cara katakan yang ni kita letak X lah. Katakan kalau ni saya letak X. Sini X. Bukan X lah. Y. Bukan X yang kita cari. So Y sebelah sini dan sebelah sini dua-dua mesti Y. Okay. Jadi Y tambah dengan Y, tambah dengan 135, tambah dengan 135 mestilah bersamaan dengan 306. Kita dapat 2Y bersamaan dengan 360 tolak 135 tolak 35 kita akan dapat 40. Dapat 90. Okey, yang ni 360 tolak 270 lah. So Y akan bersama 90 bagi 2 dan kita akan dapat nilai dia lah 40. Okay. Dan ni Y di sini kita dapat 40. Kalau ini pula saya letak Z, kalau tengok satu lagi bucu tepi ni. Kita boleh cari sebab kalau kita tengok yang ni mesti segi 3 sama. Ha? So sini katakan saya letak Z. Kita boleh cari segi 3 sama kaki atau sudut Z lah . Kita boleh cari sudut Z dengan cara 180 tolak 135 bahagi 2. Kalau sudut sama kaki sebelah sini Z dengan Z ni mesti sama. Dan atasnya kita tahu sudut dalam dia ialah 135. So segi 3 mesti 180. So 180 tolak 135 bahagi 2 dan kita akan dapat nilai dia ialah 22.5.
Kan kita nampak sebelah sini dah ada, sebelah sini dah ada. Keseluruhan ni tadi mesti 360. 135. Okey, yang baki tinggalnya adalah X sahaja. So kita boleh cari terus X dengan cara 135 tolak 45 tolak 22.3. Okey, dan kita akan dapat nilai dia ialah 60 puluhan. Okey. So itu adalah jawapan untuk makin susah macam mana? Okey, tak apa. Tu cara saya lah eh. Okey. Sebenarnya dia tengok dulu nombor 12. Kira jahannam menunjukkan dua bulatan dalam pusat Q dan R bersentuh di N. PS ialah tangent sepunya kepada dua bulatan masing-masing P dan S. Hitung nilai X.
Okey, kita ada kawan kita jawab B. Ada lain ke? Okey, tak boleh tercakap sama-sama ya. Okey, nombor 12. Rajana menunjukkan dua bulatan dan pusat Q dan R. Q kat sini lah. Q dan R bertentuh di N. PS ialah tangen kepada dua bulatan itu masing-masing di P dan S. Dia suruh hitung nilai X. Okey, sebenarnya ada satu detail kat sini dia tak cerita. Tapi kita boleh tengok dalam kita punya rajah lah, iaitu P, POU ni adalah garis lurus, dia punya diameter dia, dia diameter bulatan dia. So POU pun diameter sekali, dia tak cerita kat situ. Okay, dari situ kita boleh cari pertama sekali kita boleh cari sudut sini. Okay, pertama sekali kita boleh cari sudut sini. Sudut sini, kita nak cari pertama sekali. Kalau yang ingat maksudnya kita boleh tahu ini dengan X ni samalah sebenarnya, 42 dan X ni adalah sama. Tapi kenapa dia sama? Saya just cerita je. Katakan ini saya bagi Y tadi. Okay, kita cari Y. Kalau kita nak cari Y yang tu saja kecil tu, pertama sekali kita nak kena tahu yang ni ialah 180. Undang-undang apabila kita ada garisan yang tersambung terkena dekat dia punya bulatan dekat ujung ni. So sini, sudut sini dengan sudut sini, yang ni mesti dua kali ganda pada sudut sini. Bila sini 180, so sini kita dapat tahu sudut dia mesti 90. Okay, 90. So sekarang dari situ kita boleh cari juga sudut kat sini. Kita tahu OP ni adalah tangent, sini keseluruhan pun mesti 90. So kita boleh cari sudut yang kat sini, sudut dia, katakan sini saya bagi sudut Z. Kalau sekali kita sudut Z, Z bersamaan dengan 90 tolak 42 dan kita akan dapat nilai dia ialah 48. So Z ni ialah 48. Segi 3 total semua dalam 180. Kita boleh cari Y lah. Y ialah 180 tolak 90 tolak 8 dan yes, kita akan dapat balik nilai dia ialah 42. Itu sebab kenapa sebenarnya kalau yang ingat formula dia boleh terus cakap itu adalah 42, tak ada masalah. Okay, settle sebelah sini. Sekarang kita boleh cari pula sebelah sini. Katakan ni saya bagi jawapan dia. Saya katakan kita cari A lah. Pertama sekali kita boleh cari sudut dekat sini, iaitu sudut B. Macam mana cara sudut B? Ini adalah segi empat sama. Kita tahu semua ni ialah 360. Segi empat, maaf. Segi empat. Dalaman 360. Dan kita tahu sini tangent. Dan kita tahu juga sini tangent. So kita boleh cari sudut-sudut B dengan cara 360 tolak 80. 6 kan? 86. 86 tolak 90 tolak 90 dan kita akan dapat nilai 90. Kita akan dapat nilai dia 90. Jumpa sudut B dekat sini ialah 94. Ini garisan lurus. Garisan lurus 180. So kita boleh cari juga sudut dekat sini. Sebelum kali dia kejap. Merah semua. Kita boleh cari pula sudut dekat sini. Katakan saya ini adalah sudut C. Kita boleh cari sudut C dengan cara 180 tolak 94 lah. Kita akan dapat nilai dia ialah 80. Kita dapat nilai dia 80. Dengan tu kita terus cari, boleh cari garisan A.
Okay, sudut A dengan cara U, O, N ni segitiga sama kaki. Jadi macam dia sama kaki tadi, kita pakai sama kaki juga kat sini lah. Okay. Yang ni dia punya bucu atas dia, so kaki bawah ni mesti sama. Jadi sudut A bersamaan dengan 180 tolak 86 bahagi dengan 80. Kita dapat nilai dia ialah 40. Sekarang kita ada sudut A ni dalam 47. Jenis 7. 47. Dan kita dapat Y tadi ialah 42. Y adalah 42. Dan kita akan nampak X ialah Y campur dengan A. Jadi X kita boleh cari dia dengan hanya 42 campur dengan 47, dan kita akan dapat jawapan dia ialah 80. 89. Dia A lah. Siapa-siapa yang salin nanti, pastikan awak tahu mana posisi Z, mana posisi Y, mana posisi A tadi. Seterusnya. Pukul 13. Radar 7 menunjukkan dua batang tiang bendera tegak PQ dan RS. So kita ada PQ, RS tegak. Tak ada apalah. Antara penyataan berikut yang manakah benar? A. Sudut tonggak dari titik bagi titik Q dari titik R ialah sudut PRS. Sudut tonggak dari titik S bagi titik S dari titik P ialah RPS. Sudut tunduk bagi titik R dari titik Q ialah P QR. Sudut tunduk bagi titik P dari titik S ialah QPS. Okay, A, B, C, D.
Ini ada soalan penyata. So kita nak kena tahu je eh, sudut-sudut untuk tunduk dia, sudut sudut dongak dia. Soalan penyata berikut, yang manakah benar? Sudut dongak bagi titik Q dari titik R. Okay. Sudut dongak dari titik Q bagi titik Q dari titik R bermaksud orang duduk dekat R tengok ke Q ialah PRS. PRS. Sini dia cakap. Salah. Tak boleh. Okey. Sudut A salah. B, sudut dongak bagi titik S dari titik P. So S dari titik P ialah R. R, P, S. Yang ni. Bermaksud jawapan dia B pun, B betul sekarang ni. Kenapa kita check dia lain-lain, B betul. C, sudut bagi tunduk bagi R dari titik Q. R dari titik Q ialah P Q R. Dia cakap sini. Salah lah kan? Sebab kalau sudut tunduk, dia mesti daripada pandangan tegak dia kat situ. C pun salah. D dari tunduk P dari titik S yang sama ialah Q B, S dia cakap yang kat sini pula. Cik sini. Tu salah juga. Sebab dia mesti dekat sini tadi. Okay. Itu baru sudut tunduk P dari S. So D pun salah. Jadi jawapan dia betul ialah B. Oh. Terusnya. Tunjuk dulu soalan. Nanti boleh saya tunjuk jawapan ni. Okay, jawapan tu jarak besar sikit lah. So graf manakah yang mewakili fungsi Y bersamaan dengan cos 2X untuk 90 sehingga 180. Boleh tulis dulu yang tu. Okey, kita tengok jawapan ya. Kita tengok jawapan ya. Antara A, B, C, D, mana satu? What? Y bersama dengan cos X. Y bersama dengan cos 2X untuk 90 ke 180. I can win!
Okay, so siapa jawapan dia? A, B, C, D. Okay. Jawapan dia ialah B. Okay, macam tu. Okay, macam mana sebenarnya jawapan dia macam tu? Jawapan dia macam tu sebab sekali kita ingat balik cos punya graf, cos punya graf dia bentuk longkang macam ni. Dan kita tahu hujung dia lah 360, 180 dekat tengah-tengah. 360 dan 180. Okay. Dia cuma nak 90 sampai 180, bermaksud dia nak yang ini sahaja. Ha, sudah. Kalau ikutkan sepatutnya C. Cuma kat sini dia cakap cos 2x. 2x bermaksud kita nak kena tukar tempoh dia kepada satu tempoh keseluruhan ni daripada 360 menjadi 180. Jadi katakan dia akan jadi macam ni lah. Pattern dia. Okay, yang ni 360, yang ni 180, sini 90, sini 270. Jadi dia nak yang 100, yang 90 sampai 180 sahaja. So dia nak tengok yang ini sahaja. Jadi jawapan dia ialah B lah. Okay. Dia pattern macam tu. Kita naik macam tu. Okay, satu lagi. 15. Okay, kita tulis 15 lagi, kita masuk pesan sekejap. Okay, diberikan Y7 bersama dengan 5, 7 kuasa 4 tambah 7 kuasa 2 tambah 3, maka Y bersamaan dengan
Okey, ada orang tanya macam mana nak calculate nombor ni. Yang pertama, yang kedua dia cakap jawapan dia ialah D. Okey, actually jawapan dia betul ialah D. Okey, untuk macam mana cara nak tekan calculator dia, yang ni sebenarnya topik berkenaan dengan nombor asas. Okay, itu pertama sekali kita kena tengok. Ini sebenarnya adalah topik nombor asas dengan cara kita tengok ada nombor 7 kecil orang kan. Maksudnya nombor ni dalam asas 7. Jadi apa yang dia tulis kat sini, ini adalah ni nombor dia daripada nilai tempat dia. Okey. Yang ni 7 kuasa 4, 7 kuasa 2 ni itu adalah nilai tempat dia. So maksudnya let's just say kita ada satu nombor, sebenarnya kat sini ada 5 nombor lah eh. Satu nombor. Okey. Dekat sini kanan sekali dia mesti nilai tempat dia lah asas dia kuasa kosong. Yang kedua asas dia kuasa satu. Dalam keadaan ni asas 7. So 7 lah asas dia. 7 kosong, 7 satu, 7 dua, 7 tiga, 7 empat. Apa yang kita nak buat ni, ini adalah kalau daripada asas 7 kita nak convert dia, kita nak tukarkan dia menjadi asas 10. Jadi dekat sini semua kita tak pasti nilai dia apa dulu. Okey, dalam keadaan ni kita tengoklah. So ada 3. 3 ni tak ada darab, tak ada 7 kuasa 4. Dia tak ada darabkan dengan 7 kuasa 4. Bermaksud kat sini mesti 3. Okey. Dia mesti dekat kanan sekali lah. 7 kuasa kosong mesti 1. Sebab apabila kita buat nilai ni, mana kira kita nak tukar tu, kita nak tukar jadi 10 tu ialah nombor dalam asas 7 tu kita mesti darabkan dengan nilai tempat dia. Dalam keadaan ni ialah 7 kuasa kosong ataupun 1. Okey, semua nombor kuasa kosong mesti 1. So 7 darab 1, 3, 3 darab 1, 3 lah. Yang ada 3 sahaja kat sini. Okey, 7 kuasa 1 tak ada, bermaksud ianya adalah kosong. 7 kuasa 2 ada, tapi 7 kuasa 2 je. Okay, nombor yang tak ada tu kosong. Tak ada apa-apa kan? Bermaksud ianya adalah nombor 1. Sebab nilai 1 kita tak payah tulis. Sama macam yang ni tadi lah. Dia darab 1. Tak payah tak tulis kan? So 7 kuasa 3 pun tak ada. So bermaksud ianya adalah kosong. 7 kuasa 4 ada. Okay, 7 kuasa 4 kat sini. 5 darab 7 kuasa 4. So nilai tempat dia ialah 7 kuasa 4 nya tempat. Dan nombor asas 7 dia ialah 5. Okay. So untuk dapat 5 darab dengan 7 kuasa 4 tambah 7 kuasa 2 tambah 3 ni bermaksud 50103 asas 7. Tu yang Y ni lah. Dia mesti sama dua ni. Okay. Boleh ikut, insyaAllah. Okay, terusnya kita tengok saya buka je eh. Yang mana tak berfaham? Tukar jadi asas. Oh, okey. Macam ni. Kalau saya boleh transfer ke sini sekejap. Okay. Nombor yang kita biasa pakai. Contoh sekarang kita 800, 700, 1 juta ke katakan. Semua ni kita panggil nombor dalam asas 10. Nombor dalam asas 10. Okey. Kita boleh tukarkan nombor asas 10 ni kepada nombor asas-asas yang lain. Yang common yang biasa kita tukar ialah asas 2, asas 8, asas 5. Okay.
mana kita, apa sebenarnya nombor dalam asas-asas ni? Okey, bermaksud macam ni. Bila satu nombor tu dalam asas dua katakan, bermaksud nilai nombor yang yang ada dalam nombor dia hanyalah nombor satu, nombor kosong, nombor satu sahaja. Nombor dua tak wujud. Jadi apa sebenarnya datang selepas nombor satu ialah nombor sepuluh. Terus 10 je. Nombor 1 tu terus pindah kepada yang 10 dia, jadi kosong. Nombor 3 macam mana kalau asas biasa? 3, 11 lah. Kalau dalam asas, katakan asas 5 lah. Tu asas 2. Asas 5 kita ada kosong. 1, 2, 3, 4. Asas 5 bermaksud nombor 5 tak ada dalam asas 5. So dia terus nombor 10. 11, 12, 13, 14, 20. Kalau saya letak asas 10 bawah ni, apa yang sama yang sama dia ialah dan 10 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 4, 3, 3, 4, 4, 10, 5, 11, 6, 17, 12, 7, 13, 8, 14, 9, 20, 10, 10. Maaf, dari situ je. Ni kawan dia. Asas 10 dengan asas 5. Jadi sekarang ni, macam mana kita nak tahu satu-satu nombor tu dalam asas berapa? Kita akan tengok habis hujung nombor tu, dia akan ada nombor kecil bawah tu. Kalau asas 10, biasa kita tak tulis. Sebab tu kita tak tulis tu dalam cara penulisan biasa kita, tak adalah tulis. Tapi sebabkan asas 7 ialah bukan asas biasa, so asas 7. Okay. So untuk asas 7, nombor yang ada cumalah 0, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sahaja. Okay, nombor 7 dia terus nombor 10 lah. 11, 12 dan seterusnya. Okay. Ini asas 7 punya. Sekarang ni, kalau daripada asas 7, kita nak tukarkan kepada asas 10. Asas 7 ni, asas 5 ke, asas 7 ke, asas 8 ke, asas 2 ke, tak kisahlah macam mana-macamnya pun. Apa yang perlu kita buat, pertama sekali kita kena tahu nombor dia. Okay, dalam keadaan ni, katakanlah kita tahu nombor dia apa. Dalam keadaan ni kita tahu nombor dia apa. 50103. Okay. 50103 asas 7. Jadi kalau dalam, sekejap, saya boleh buat Excel lah kat sini. Mana ada Excel lah. Kita buat sini. Jadi, benda pertama yang kita boleh buat ialah kita boleh tengok nilai tempat dia. Saya panggil nilai tempat lah. 1, 0, 3. Okay. Nilai tempat dia ialah nombor asas dia, iaitu katakan ni asas 7. So nombor 7 lah. Asas 7. Kuasa dia bermula sentiasa dengan 0. So sebelah dekat sa dia kosong, dekat puluh dia satu, dekat ratus dia dua, dan naiklah. Makin makin panjang nombor ke kiri makin tinggi lah eh. Okay. Daripada sini baru kita boleh buat dia punya formula dia untuk jadikan dia balik asas 10 dengan cara ambil nombor ni, darabkan dengan nombor tempat dia
yang kita tambahkan dengan seterusnya lah. Okay, nombor ni darab dengan 173, tambahkan dengan ni, tambahkan darab ni, tambahkan darab ni. So yang panjang dia macam ni. Panjang dia untuk yang ni eh. Panjang untuk yang ni ialah 5. Darab dengan 7/4. Tambah dengan kosong. Darab dengan 7/3. Tambah 1/7/2. Tambah 0/7/1. Tambah 3/7/0. Okey, 7/0, apa-apa nombor kuasa kosong kita tahu mesti 1. So 3 darab 1 lah. Dan apa-apa nombor darab dengan kosong mesti kosong. Itu sebab yang ni kita tak nampak. Okey, 3 darab 1, 3. Tak ada apalah kan. 3 darab 1 just 3 saja, so tak ada apa. Jadi last sekali kita akan dapat nilai balik yang ini. Itu macam mana daripada jawapan ni pergi ke sini. Soalan ni dia suruh kita reverse je balik ideologi tu. Yang ni apabila kita tak nampak nombor tempat dia, bermaksud nilai dia kosong. Apabila kita nampak nilai tempat dia tapi tak ada nombor, maksudnya nilai dia ialah 1. Apabila kita nampak nombor dia tak ada nilai, bermaksud itu adalah dia punya sar dia. Itu sahaja. Okey. Boleh? Boleh. Boleh insyaAllah eh? Okey, tak apa. Kalau confuse balik nanti, nombor saya ada dalam grup, apa-apa boleh tanya dalam grup insyaAllah. Okay. So kita masuk ke jadi untuk sa'in. Ikutkan saya punya notes ni. Okay. Ikutkan saya punya notes, kita hari tu habis dekat soalan nombor 25. Kita boleh terus start nombor 26 boleh kot insyaAllah. Kalau ada yang perasan kita dah siap ni. Tak apa lah eh. Kita buat dulu. So soalan nombor 26. Raja sebelum menjadikan ubi kentang dan buah-buah, hanya manakah berikut ialah kaedah paling sesuai untuk mengawet makanan di atas. Pengetingan, penyinaran, penghadiran atau pembeku.
Okay, kita ada pembekuan dan kita ada juga penyejuk beku. Okey. So, kita ada buah dan kita ada sedikit buah dan kita ada juga kentang lah. So, antara cara terbaik untuk kita preserve dia, untuk kita awet dia sebelum kita hantar ke kedai, ialah peninaran. Kita sinarkan dia menggunakan UV light lama-lama sikit, lepas tu dia jadi okey. Pembekuan boleh, tapi dia biasanya pembekuan ni dia akan still ada oxidation dia lah. Okay. Dan bakteria pun biasa tak hilang exactly betul-betul. Dan kalau penghidratan, maksudnya kita keringkan dia. So kering ni biasa untuk benda yang betul-betul basah. Macam buah kita tak basah. Okay, so jawapan dia ialah oh. Seterusnya, nombor 27.